Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan langit dan bumi dan juga telah memberikan berbagai nikmat kepada kita seperti Islam, iman dan juga alhamdulillah kita masih berada di bulan Ramadan yang berkah dan mulia ini. Insyaallah hari ini saya akan berkongsikan sedikit berkenaan dengan salah satu kaidah pengurusan keuangan yang baik. Terdapat 7 fasa asas dalam kaedah ini. Yang pertama adalah pendapatan. Pendapatan di sini tidak kiralah sama ada kita dapat gaji bulanan ataupun upah ataupun part time, tidak kisah juga. Dan begitu juga sekiranya kita daripada bisnes, begitu juga bila kita dapat daripada sewa kita, sewa yang aset yang kita miliki. Dan sekiranya kita tiada duit, tiada pendapatan, maka tiadalah benda untuk yang diuruskan. Jadi dengan pendapatan ini, daripada sumber asas pendapatan inilah yang kita perlu urus dengan baik. Yang kedua adalah berkenaan dengan simpanan. Orang ramai salah faham, bila ada pendapatan kita perlu tolak dulu dengan perbelanjaan. Sebenarnya itu adalah silap. Yang terbaik sebenarnya adalah bila ada pendapatan kita kena sertakan dengan simpanan kita dahulu. Paling kurang 10% daripada pendapatan kita perlu simpan, barulah sesuai untuk kita ke fasa-fasa yang seterusnya. Dan simpanan ini kita boleh lakukan secara tetap ataupun secara jangka pendek, ataupun kita boleh lakukan macam seperti biasa saja kita simpan dalam akaun simpanan. Yang ketiga adalah berkenaan dengan perbelanjaan. Baru kita masuk dalam perbelanjaan. Jadi formulanya gaji kita tolak dengan simpanan sama dengan belanja. Dalam kategori belanja terdapat dua kategori, yaitu keperluan dan juga kehendak. Keperluan ini adalah sesuatu belanja yang kita betul-betul perlu untuk kita teruskan kehidupan, dan manakala bagi kehendak ini adalah apa-apa saja perbelanjaan yang kita buat untuk meningkatkan taraf hidup ataupun keselesaan kita. Dan sebaiknya setiap perbelanjaan dan pendapatan yang kita dapat ini kita catat, ataupun sekiranya kita tidak mau, sebenarnya terdapat berbagai aplikasi yang disediakan dalam Play Store ataupun dalam Apple iOS lah, seperti My Budget, My Tabung, Money Manager, One Money dan banyak lagi lah. Dan kita boleh lakukan semua mudah saja, kita ketik masuk dalam telepon. Yang keempat pula adalah perlindungan. Kalau kita lihat, kesedaran tentang perlindungan ataupun takaful bagi seseorang ataupun sesebuah keluarga sangat kurang kesedaran ini sebenarnya. Kalau kita lihat bahasa macam perlindungan kereta dan juga rumah, itu alhamdulillah baik, sebab itu pun diperkasakan ataupun diwajibkan oleh kerajaan untuk kita ambil. Saya rasa kalau kerajaan tidak buat begitu, mungkin ramai jugalah tidak ambil pelan simpanan, pelan takaful ini ataupun pelan insurans inilah. Dan sebenarnya kita tidak tahu perlindungan seperti ini adalah penting, sebab kita tidak tahu musibah yang tiba-tiba datang kan, malang tidak berbau, seperti kata patah Melayu, memalang tidak berbau. Dan sebaiknya kita sediakan payung sebelum hujan lah. Dan sebaiknya kita coba cari caruman yang rendah tetapi perlindungan yang maksimum lah. Yang kelima, kita pergi ke fasa yang kelima, yaitu pelaburan. Dari sinilah pendapatan dan juga simpanan kita tadi kita coba masukkan dalam pelaburan. Pelaburan
adalah sangat baik untuk meningkatkan aset kita sebenarnya. Tetapi jika kita salah masuk ataupun kita tidak pandai mengatur, itu akan menjadi masalah kepada kita sebenarnya. Dan kalau kita lihat, kalau boleh dan sebaiknya jangan terlibat, jangan sesekali kita terlibat dengan skim cepat kaya. Ini kita perlu elakkan sebenarnya, karena terlalu banyak penipuan yang kita hadapi bila kita terjebak dengan skim cepat kaya ini. Yang keenam pula berkenaan dengan penyucian. Penyucian ini seperti kita bayar cukai, kita bayar zakat, kita sedekah, kita wakaf kepada tempat-tempat yang memerlukanlah. Dan pada bulan Ramadan ini saya menyeru kepada semua umat Islam untuk membayar zakat bagi yang berkemampuan, dan alhamdulillah MUIS telah melantik amil-amil, dan zakat boleh dibayar melalui amil-amil ataupun online sebenarnya kan. Jadi bagi yang terkesan dengan COVID-19 pada kali ini boleh membayar zakat dengan RM RM6.50 sahaja. Bagi yang tidak terkesan, bayarlah zakat dengan RM RM7.50 sahaja. Dan yang terakhir adalah berkenaan dengan perwarisan. Kita tahu bila seseorang itu meninggal dunia, tiada apa yang dibawa, dan begitu juga harta sebenarnya, begitu juga duit, begitu juga asetnya. Jadi perwarisan, wasiat, hibah, dan juga al-faraid, hukum faraid itu adalah sangat penting bagi seseorang ketua keluarga menguruskannya dengan yang baik. Kita tidak mau tanggungan kita seperti ayah kita dan juga kita punya istri dan anak mendapat susah dan hilang sumber pendapatan bila kita sudah pergi ataupun sudah tiada nanti. Saya rasa itu sahaja perkongsian saya pada kali ini. Saya harap ia bermanfaat dan kita dapat mengaplikasikan bersama, sebab ini adalah salah satu kaedah yang saya fikir saya rasa sangat baik dalam kehidupan kita, bukan saja bagi orang muda, orang tua, tetapi sesuai untuk semua peringkat umur, kecuali bayi lah kan, belum ada pendapatan. Yang penting dia ada pendapatan. Jadi saya rasa itu saja pada kali ini. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi lain kali, dan saya berharap kita dapat meningkatkan iman amal kita di bulan Ramadan yang mulia ini, dan terus menjaga social distancing kan, menjaga jarak antara satu sama lain. Saya rasa itu saja. Wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.